ambil cover ni, pasang je lah. Tu okey. Hati korang ikat dah situ. Lok. Assalamualaikum semua. Okay, macam korang tengok dalam tajuk hari ni, aku nak tukar minyak hitam Lagenda ni. So, jom kita start. Okay, bagi yang tanya aku nak pakai minyak hitam apa, aku pakai High Ref 1540 api SL SAE Jasoma. Aku tak tahu apa. Sebelum ni aku pakai EXN 1550. So kita try 1540 pula. Macam biasa oil filter mesti ada. Ok, jom start. Ok, bagi siapa yang tak tahu cara nak buang minyak hitam kat Lagenda ni, skru dia kat bawah ni. Yang ni tak nampak. Yang ni, buka yang ni. Lepas tu baru minyak hitam dia keluar. Kita letak takung dulu. Baik, ok jom. Okay, dah ketatkan dah. Ya, minyak hitam dia. Hitam lagi ni. Aku tahu kau nampak tak. Ada hitam lah. Okay, jom kita buka oil filter pula. Okay, oil filter Lagenda kat dalam ni. Kau kena buka 3 bowl baru boleh keluarkan oil filter. Yang kena takung kali takut minyak hitam keluar lagi.
Oh, filter bersih bai. Kau air minyak tu. Oh, filter. Oh, ada abang-abang sikit. Bazir je aku beli filter bai. Aduh. Dia guna lagi cuci lah. Ayo. Fokus man. Oh, filter bersih bai. Filter bersih ni kau cuci je. Kasih bersih sudah lah. Okey, yang nak masuk macam ni, lubang ni pasti kat luar. Lubang ni pasti kat luar. Yang tak ada lubang ni kat dalam. Macam ni. Okey, masuk. Untuk yang tu, ambil cover ni, pasang je lah. Tu. Akhirnya siap juga isi yang tumpah-tumpah kat casing ni. Kau lap pandai kau lap ke bawah ni, angin pasal tumpah bai. Okay, dah isi. Jadi kita running jap. Pastikan tak ada leaking Okay, motor dah siap, semua dah siap. Okay lah, boleh lah. Senyap sikit lah bunyi dia. By the way, kau jangan lupa subscribe, like, comment and share. Okay, bye.